Macam dululah waktu saya sekolah, ideologi yang ada di sekitar pelajar pada ketika itu ialah mak bapak lah kan. Bila kita pergi ke aliran sains ni, kira kita cerdik. Kalau pergi sains tu kira itulah sepatutnya. Kita nak push diri kita lebih ke arah sastra punya barang ni, kita tak berani lah sebab kita rasa macam ni barang tak cerdik kot kan. Tu, jadi bila... Dia main barang? Main barang ni lain. So bila bila saya tak ada main barang. Saya okeylah. Negatif ah. Negatif. Saya orang positif. Orang positif. Ha, negatif orang lain. Tapi dia tak main barang. Okey. So bila sastra tu, jadi kita tak push diri kita ke arah tu. Jadi saya pun sambunglah. Sains tu cuma saya drop biologi, saya ambil saya kejuruteraan sebab saya rasa itu lebih lagi, saya tak suka nak potong-potong barang ni semua, saya pergi kot tu. Jadi bila waktu tu, bila saya habis belajar, saya lebih cenderung ke arah penulisan. Waktu tu saya realise yang kalau waktu saya di sekolah tu, orang pandang sastra ni sebagai salah satu subjek macam dia sama je macam sains, tapi dia lebih kepada option. Dia bukan lebih kepada hak mana terror, hak mana tak terror, hak siapa pandai, siapa tak pandai ni. Saya rasa mungkin kalau saya ada sikit knowledge seawal itu, saya punya barang yang saya buat waktu tu kira lagi akan okey lah. Tapi so benda tu lah saya rasa. Siapa yang kan nak akan menentukan John sepatutnya mengambil barang itu? Tak, maksudnya sesuai untuk sastra ke ataupun untuk sains? Satu, selain daripada mak bapak, sekolah lah. Sebab sekolah yang akan rasa macam okey ni result dia bagus takat ni. So dia ni yang konon-konon nak nampak masa depan. Ke depan John, kita akan cuba perbaiki. Kita hidup di zaman IR 4.0. Okay. Kita ada artificial intelligence, kita ada internet of thing, kita ada big data semua kan. Jadi ke depan ni ialah kita akan gunakan teknologi big data. Budak ni punya pencapaian daripada darjah 1 sampailah ke tingkatan 3 akan dikumpulkan mengikut ID dia, penglibatan dia, pencapaian kat sekolah, aktiviti, co-curriculum dan juga psychometric. Jadi hasilnya bila lepas tingkatan 3 nanti, dia akan dinilai menurut kecenderungan seperti ini semua, bidang apa sesuai. Jadi mereka ada panduan. Itu yang pertama. Dan yang kedua, sekarang ni permulaan yang kita boleh buat ialah, saya yakin ramai orang seperti John yang teringin waktu pun, walaupun belajar sains tapi nak ambil subjek sastra. Betul. Tapi tak ada peluang. Ataupun ramai pelajar-pelajar sastra kita ialah masa dia tingkatan 3, orang kata orang kedak, orang Belau Utara kata apa, tak apa nak cerdik kan. Tak apa nak cerdik, tak apa nak pandai. Tetapi kita tak tahu, ini mungkinnya ada yang bakal menjadi Mark Zuckerberg, boleh jadi Jack Ma semua kan. Jadi mereka tak ada peluang untuk ambil subjek sains. Sedangkan kalau dia nak sambung di bidang IT, computer science semua, apa hal dia nak belajar fizik, apa hal dia nak belajar biologi semua? Betul, betul. Apa hal dia nak belajar at math? Betul, kan? Semua dia, hal tu semua sedi tu. Ha, semua. Jadi saya tahu tentang sekolah daif. Yang selalunya saya duduk tengok dalam TV ni, sekolah yang di dalam hutan tu, yang di Sabah, Sarawak, yang pergi naik sampan, lalu kot jambatan, apa semua nak pergi sekolah. Rupa-rupanya ada kewujudan sekolah yang lebih dahsyat daripada sekolah tu. Yang mana dinding pun tak ada. Sekolah yang ada dinding pun tak dapat menahan saya dari keluar. Apatah lagi jika tidak berdinding. Jadi saya nak tanya lah, kenapa sampai macam ni sekali sekolah ni jadi? Okey. Apa John? Saya sendiri pun ketika baru masuk ke dalam kementerian, saya agak terkejut bila tengok file tentang sekolah daim semua dan bagaimana projek sebelum-sebelum zaman sebelum saya lah. Nampak ada peruntukan beratus juta tapi ke mana perginya? Dulu saya tak terbayang benda ni wujud dalam Malaysia. Kita dah berapa tahun merdeka tapi punya masih wujud. Dan inilah sedikit contoh daripada bebanan yang terpaksa saya selesaikan. Sebab tu masuk saja tengok file, tengok gini, bila saya dah pergi on the ground tengok keadaannya, memang azam saya nak selesaikan isu sekolah daim. Kalau boleh dalam tempoh saya sebagai Menteri Pendidikan, saya nak memberikan noktah terhadap sekolah daim. Kita tak mahulah. Kita tak mahu macam ni. Dan untuk tahun ni kita bagikan tumpuan kepada seluruh sekolah yang mengikut skala. Kita bagi skala 1-7 lah. Okay. Macam skala Richter tu. Yang 7 ni, JKR dah putuskan tak selamat. Okay. 6-7, memang JKR putuskan tak selamat atau tak selamat digunakan. Okay, tak boleh sekolah di sana lah. Tak boleh sekolah lagi, tetapi dia masih gunakan ni. Maka kita buatkan keputusan, kita buat baru. Oh, buat terus sekolah baru. Okay. Bukan sekolah baru, kita bangunan baru ke apa. Itu tumpuan kita. Daripada 534 projek
untuk perbaiki yang berada kat skala 7 ni tau. Skala 7 pada pembentangan report card baru ni pada awal Disember, kita berjaya selesaikan 90%, iaitu 452, dan berbakinya insyaAllah menjelang tahun depan kita boleh selesaikan lebih banyak lagi. Kalau sebelum ni kita akan tunjukkan dekat website laporan sebelum dan selepas, dan untuk projek-projek seterusnya yang sedang berjalan pun mereka boleh lihat, dan dia akan lihat sampai hujungnya. Dan saya berharap supaya ini boleh menjadi benchmark ataupun penanda aras bagi kementerian-kementerian lain dan juga kementerian pendidikan di masa-masa akan datang. Kita ada projek, kita ada pembaik pulihan, tunjukkan sebelum dan selepas. Kerana di hujung harinya yang kita gunakan ini adalah duit rakyat. Saya ingat seorang kawan saya, Rosli Ibrahim, penulis, aktivis OKU. Dia pernah tanya saya, dia kata, mesti time sekolah dulu ada kawan OKU. Waktu sekolah rendah, memang ada kelas untuk bisudan bekak. Dan jiran di rumah saya di sekudai kiri pun ada seorang budak Down Syndrome. Jadi kita membesar dengan melihat bahawa ini bukan orang yang janggal, ini bukanlah kelompok yang asing, ini sebahagian daripada kita. Tapi itu tak menyentik lagi hati. Menyentik hati saya menjelang 2010, waktu tu Christmas, ada satu rancangan. Rancangan berkaitan khas untuk anak-anak OKU. Jadi dia punya pengacara tu Justin. Justin ni ada lawak apa semua macam Abilin Syauki, tapi keistimewaannya dia boleh bahasa isyarat. Dan program dia khusus untuk anak-anak OKU. Sepanjang sebulan, pagi, petang, siang, malam, iklan tu. Jadi anak saya, dia kata, dia rasa kalau Justin ni Islam, dia masuk syurga lah. Saya tanya dia, kenapa cakap macam tu? Dia kata, tengok, dia buat program-program OKU, dia ambil berat pasal OKU, orang lain tak buat pun. Dia kata, kita kat Malaysia pun tak ada. Saya terduduk time tu, fikirkan, orang tak nampak. Bantu orang OKU, sediakan pendidikan OKU, memberikan senyuman kepada anak-anak OKU dan juga kepada ibu bapa mereka, mencapakkan kegembiraan dalam jiwa ibu bapa OKU, itu juga boleh kita masuk syurga. Maka balik Malaysia, tekad saya memang nak terlibat aktif. Itu time kita NGO lah. Bila kena jadi menteri, memang tekad saya, saya kata harapan saya lah untuk memberikan senyuman kepada anak-anak OKU, kepada ibu bapa OKU, dan saya berharap supaya di syurga nanti saya dapat bersama dengan anak-anak syurga ni lah, anak-anak OKU ni. Tahun 2019 kita laksanakan zero reject policy, yang mana sehingga hari ini kita pastikan anak-anak OKU tidak ada yang ditolak daripada memasuki sekolah. Okay, waktu saya sekolah dulu lah kan. Waktu saya sekolah dulu, masa saya tahu, saya banyak bercampur dengan budak-budak tak apa-apa nak baik lah. Atau dalam waktu dia form 3 tu, dia dah kena buang sekolah. Dia dah tak belajar sekolah. Ada yang memang tak minat nak sekolah pun. So apa jadi dekat mereka ni? Kita bermula tahun 2019, John, kita cuba lancarkan keciciran sifar untuk menangani isu keciciran ni. Dia ada banyak sebab. Ada yang disebabkan mereka tak ada apa tu dokumen. Itu bukan setakat cecik, nak masuk sekolah pun tak boleh. Dokumen ni mana kata perkenalan diri tu, surat panak tak ada. Tak ada. So depa ni tak boleh pergi ke sekolah. Tak boleh pergi sekolah. Ada separuh tu yang saya pergi dah 12 tahun tak pernah masuk sekolah. Okey. Tempat yang paling selamat untuk budak-budak ni di sekolah. Bila kat luar tak ada jaminan. Terdedah dengan jenayah, terdedah dengan isu keselamatan dan sebagainya. Jadi kalau untuk macam ini, kita fokuskan daftarkan dulu. Dapatkan surat beranak dia, dapatkan apa ni dokumen, dan kita bawa masuk sekolah. Macam John sebut tadi, ada yang masalah disiplin satu hal, maka kita bekerjasama dengan polis negeri. Dekat setiap sekolah negeri ada apa tu namanya pegawai polis yang terlibat. Bukan bukan kerja dan anak kat orang. Mereka ni ada maklumat. Kadang-kadang kita tak ada maklumat. Ya, ada masalah keluarga. Ada separuh saya ingat kita pergi ke rumahnya, rupanya mak ayah tak ada. Hidup adik-adik. Ada yang tinggal ngatuk, atuknya sakit. Jadi kalau macam gini, kami di pihak sekolah, sepatutnya tugas kami ialah dekat pagar sekolah je. Tetapi kita telah, alhamdulillah, saya ucapkan terima kasih lah kepada PPD-PPD yang terlibat dan juga guru-guru terlibat. Dia orang ni pergi ke rumah, pergi tengok budak ni, apa isunya. Atau yang tengah tidur pun dikejutkan, bawa pergi sekolah. Ada separuh tu apa, selain mak bapa problem, kadang mereka sendiri, macam kawan-kawan John lah, disiplin apa semua. Tapi kita kena tengok lah, kenapa sebab macam itu. Saya respect kat si cikgu ni. Kadang orang suka pukul rata, kata cikgu macam ni, macam ni, no.
dia pelbagai jenis. Macam mana manusia, macam mana apa ni, setiap orang berbeza, cikgu-cikgu juga berbeza. Tapi saya nak rakamkan ramai cikgu-cikgu yang berdedikasi buat kerja lebih apa yang mereka penipatuk buat kan, kan, untuk mendidik. Sebab tu saya suka separuh tu, dia tengok anak-anak murid dia memang tak boleh belajar, tak nak belajar. Dia buat main apa? Main band. Semua datang, datang sekolah semata-mata nak main muzik. Ada yang datang sekolah memang nak main lah. Cikgu kata kasih main. Satu hari nanti dia akan terfikir untuk masuk kelas juga. Demi apa? Demi selamatkan mereka ni daripada keciciran. Keciciran. Ha. Orang asli lagi beza. Saya pergi kat kampung orang asli, tengok budak-budak ni. Isunya bila pergi, oh rupanya dia tak ada bas nak pergi. Ada separuh tak ada baju nak pergi. Ada separuh dia kata dia tak boleh belajar. Bila pergi belajar kat sekolah, dia rasa budak-budak bodoh. Dan untuk yang macam anak orang asli tu, saya pergi kata, dia kata tak mau belajar kat sekolah, cikgu marah, dia tak faham apa. Saya kata, awak lari laju tak? Lari laju. Sebab tadi dia nampak kita datang ramai tu, dia lari laju tu. Kan? Dia lari. Biasa nak kena hambat dengan harimau. Itu tak tahulah pula. Tapi dia lari-lari laju tak, macam dia tersandung jatuh. Jadi kita jumpa dia. Kita kata, nak tak wakil Malaysia ni? Nak. Wakil sekolah nak? Tapi kena pergi sekolah lah. Kalau tak pergi sekolah, mana orang nak tahu awak lari laju? Oh, betul ya. Dia kata, boleh kan? Boleh. Dan saya kata, pak cik tengok awak ni boleh dapat pingat emas kat Olimpik nanti. Tapi kena pergi sekolah. Kena bagi harapan. Cikgu kena bagi harapan, dan kita kena tahu bahawa tak semua murid itu sama. Ada yang memang tak boleh duduk kelas. Dan kepada guru besar, kepada pengetua, kadang-kadang kita mungkin kena buat adjustment. Janganlah kita menilai murid-murid kita ni hanya daripada pencapaian akademik aja. Ataupun janganlah beri tumpuan kepada budak-budak ni dengan klasifikasikan orang. Okey, ini yang boleh naikkan apa ranking sekolah. Kita kena ini saya setuju, ini saya paling setuju. Kita kena tengok setiap anak-anak murid ni potensi. Kalau dia tak boleh belajar apa? Kena separuh tu jangan pandang lekeh. Dia boleh jadi betul-betul, dia boleh kerja kat bengkel. Kalau tak mana pun dia boleh melukis. Dia boleh jadi pelukis terkenal. Saya selalu kecil-kecil saya suka bercakap dalam kelas. Jadi saya suka cakap banyak dalam kelas. Cikgu saya akan suruh saya duduk luar kelas. Dia tak bagi saya peluang untuk bercakap. Padahal saya banyak idea tentu. Saya rasa kalau tidak tentu saya jadi menteri lah. Kalau dia pun macam fokus kat saya lah. Menteri kena banyak